Tak kan, kita tahu biar kita tukar sekali lah. Tamu nanti besok datang lagi, minggu depan datang lagi mungkin. Kadang-kadang kita tukar, macam you punya pekerja kata, bang ini agak dalam berapa bulan, 2-3 bulan, ambil dia tukar sekali. Itu bagus kita. Saya perasan juga dalam kotak barang-barang lama abang tu, selain pada barang enjin, ada barang-barang luaran macam master pump. Nanti kita tengok balik. Tapi kenapa abang decide tukar juga benda-benda tu? Padahal abang datang nak buat enjin. Saya tukar tu sebab saya nak original. Benda tu saya nak tukar biar original sekali lah. Jadi puas hati lah. Maksudnya tak maulah campur-campur. Saya tak nak campur-campur. Benda tu saya beli dah campur-campur. Jadi saya samsungkan balik lah. Buang yang lama tu saya ganti yang baru. Jadi benda tu original. Baik, faham. Boleh abang cerita bang? Sebelum tu rasa macam mana abang bawa? Dah 8 bulan abang beli kan? Macam mana abang? Sebelum tu dia kasar sikit lah. Kasar bunyi. Apabila saya dah tukar ni lembut lah. Jadi maksudnya saya nak pakai dalam 1 tahun tu tak ada masalah. Pandangan saya. Okey, tak ada masalah. Sebelum tu saya takut-takut bawa. Risau lah. Sekarang dah ganti